Assalamualaikum guys. Hari ini kita akan buat satu unboxing punya heavy duty punya ni rack lah. Okay, pada hari ini. Okay, let's go. Do it. Sekarang ni kita mulakan dengan bahagian bawah pemasangan, alright. Bahagian tapak kaki dia, okey, itu besi bahagian tapak. Okey, dimasukkan dulu ke bahagian bawah dan diskrukan. Alright. Ini adalah cara-cara pemasangan heavy duty yang kita buat unboxing hari ini. Okey. Dimulakan dengan bahagian tapak dahulu. Okay, pastikan batang ada 4 dan diletakkan tapaknya terlebih dahulu. Saiz 10. Dengan sepanah bersaiz 10 kita ikat dia. Right. Sekarang semua pemasangan sudah siap. Okey. Terima kasih. Subscribe.